22 bulan Disember 2023. Nak rakamkan ni, cantik. Orang je kerja. Dua orang je. Okey kan. Thank you.
9 dan 11. Hari ini 2 Disember, dah buka. Hari ini berapa orang kerja? Banyak? Ramai? Hari ini banyak orang. Ada 4 orang eh? Mana yang sempat je bang. Thank you.
December. December 5, 2023. Oh, pintu dah besar. Pintu dah sampai. Jemput. Kerja ni. Bapan. Pancur simen. Bumbung. Ya. Yeah.
Bahasa dah siap eh? Ha? Bahasa dah siap. Hari Jumaat pun je. Ada? Besok kan? Tak tahu lah. Besok tak ada cakap apa dia. Tadi semayang Haji tu buat dua betul kat situ kan? Kan? Haji siapa? Render tu. Bulan Disember. Sembung ulang lagi.
cat. Cat putih dulu. Mana kot. Cantik rumah.
Siap. Dude.